Assalamualaikum, semangat sahabat-sahabat Instagram, Facebook, apa khabar anda semua? Bagi mereka yang beristirahat bersama keluarga di hujung minggu yang panjang, bersama Saturday, Sunday dan sambung dengan Chinese New Year, saya doakan anda berbahagia bersama keluarga. Jadi seperti biasa, live pukul 11, sembang hangit sampai gajah boleh terbang. Assalamualaikum pada yang baru join. Saya baru je mulakan saya punya live. Hari ni saya nak share sikit pasal kisah saya pergi hiking hari ni. Pukul 8 pagi tadi, sebenarnya target pukul 7.30 lah, tapi pukul 8 pagi sebab tunggu kawan datang semua. 8 pagi saya mulakan hiking. Saya pergi ke, kalau popular nama dia Bukit Gasing lah. Tapi kami punya entrance sebenarnya Taman Rimba Bukit Kerinci. Dia bersepadan dengan Bukit Gasing. Bukit Gasing yang masuk dari PJ. Dia ada 3 entrance lah, daripada PJ, daripada Bukit Kerinci dan daripada Pantai Hill Park. Jadi saya nak cerita pasal benefit hiking ni. Tapi sebelum tu saya nak cerita pasal kisah. Saya jumpa satu abang ni berumur 68 tahun. Bukit Gasing dan Bukit Kerinci ni dia looping dalam 5 km. Jadi kami berjalan, kami pergi juga ke entrance di PJ tu sebab nak tengok dia punya pintu gerbang. Jadi dalam perjalanan kami keluar tu, kami selisih dengan satu saya tengok macam orang muda dia gagah, dia berlari dia lari, hiking tu dia berlari. Saya tengok badan dia otot-otot, dia kata wow, tapi dia janggut misai putih. Jadi saya kata ini macam orang berumur tapi dia punya tenaga macam orang muda. So masa saya dalam perjalanan nak balik, dia masuk ke dalam. Jadi selisih macam tu, saya tak sempat kata apa. Tapi dalam kami jalan-jalan tu, kami belum sampai ke mana-mana lagi sebab kami perjalanan santai, berhenti, rehat semua tu. Sampai satu tempat checkpoint tu, yang saya kata abang tadi tu, sampai di tempat saya tegur dia. Saya bagi salam, saya sembang dengan dia. Dia masa kami tu, kami belum habis 5 km tau. Kami baru dalam 4 km. Dia dah lari 10 km, dia dah buat 2 loop. Dan bila saya tanya dia, dia kata dia nak buat lagi 1 loop. Maknanya dia nak buat 15 km. Jadi saya tanya dia, saya kata minta maaf lah kalau tengok badan ni memang orang muda lah. Kulit dia cekang. Itu yang saya baru ni saya ada share pasal awet muda kan. Kulit dia cekang, muscle dia, shape otot dia, perut dia tak buncit. Dia saiz kecil Kalau tengok dari belakang, bontot dia tonggek kan. Jadi saya tegur, saya tanya dia kan. Dia kata dia berlari, dia dah buat lama lah. Bukan baru buat, dia dah buat lama. Dia dah terbiasa jogging, exercise. Dan umur dia, yang saya tanya tadi, secret tadi tu. So umur dia 68 tahun. Saya 58 tahun. Perbezaan dia, bentuk badan dia tu, dia ada masa, otot, kulit cekang dan dia boleh berlari tau. Saya hiking berjalan je lagi, saya belum cuba berlari lah. Tak tahulah boleh berlari tidak kan, tapi mungkin saya kena cubalah juga. Tapi dia lari tu maknanya kami baru 4 km berjalan, dia sudah 10 km berlari. Jadi bila saya tegur dia itu, sembang, dia kata satu, dia dah lama buat dia dah buat. Dan dia kata, dia pesan lah, dia advice lah. Dia kata satu, buat je. Kedua, penat berjalan lah. Tak lalu, berhentilah sekejap. Macam you all ni berhenti. Dia kata, jadi, tapi jangan give up. Itu je dia pesan. Jadi saya dengar tu, saya teruja sebab satu, umur dia 68 tahun. Selalu saya tengok dalam video orang yang umur 68, 70 tahun macam anak Schwarzenegger. Baru ni orang viralkan gambar dia sebelah dengan Donald Trump. Umur sama 78, tapi Donald Trump badan gemuk, boroi, gelebe. Anak Schwarzenegger dengan muscle, dengan otot-otot dia yang masih lagi pejal. Jadi selalu saya pernah tengok satu video tentang orang di China umur 80 buat fashion show sebab dia sihat, badan dia steady kan. Jadi selalu saya jumpa orang di barat dalam YouTube. Jadi kali ni saya jumpa secara direct orang Melayu kita, orang Malaysia yang berlari dengan begitu aktif. Jadi saya pun tanyalah dia. Jadi memang saya teruja lah bila umur dia 68 tahun. Dan dia bagi tips tu, dia kata itu memanglah selalu saya cerita pasal motivasi. Penat berehat,
tapi jangan berhenti. Jangan give up. Teruskan. Dan yang bestnya, kami macam melencong sikit lah untuk tengok kawasan lain. Jadi perjalanan kami 6.8 km. Bukan kalau lu biasa 5 km. Jadi kami melencong sikit daripada laluan track biasa tu. Jadi laluan kami 6.8 km. Kami sampai yang dekat dengan hampir pada exit dekat Pantai Park tu, Pantai Hill Park tu. Kami nampak dia dah habis 15 km. Dia tengah berehat. You imagine maknanya kan, kami jumpa tadi masa tu 4 km. Kami berjalan 6.8 km. Dia berlari 5 km dah sampai dah. Jadi itulah dia kisah orang hiking, orang yang berumur. Sebenarnya seperti saya tak sebut baru ni, satu topik awet muda. Umur sebenar tidak, awet muda ni adalah badan kita, umur kita, tenaga kita lebih muda daripada umur kita yang sebenar. Jadi abang tu terbukti umur dia 68 tahun, badan dia bermasa, sihat, fit, tidak ada penyakit. Dia pakai kacamata tu biasalah sebab mata ni tak termasuk dalam kategori awet muda. Jadi dia ada uban, dia tak ada rambut. Saya tak perasan sangat tadi sebab dia pakai macam hood tu. Dia panggil apa saya lupa. Apa nama tu saya? Bepi apa dia panggil? Saya tak ingat. Dia macam sarung tu, dia tarik kan. Smart lah dia pakai. Cuma dia punya misai dengan janggut tu putih. Buffer. Pakai buffer tu. Dia sarung tutup tu. Saya ada beli tapi tak pernah pakai lagi. Jadi itulah dia kisah dia. Dia tak pergi gym. Cuma dia bagi tahu sikit dia pumping kat rumah. Dia ada dumbbell kat rumah dan dia ada tempat chin up tu. Dia letak dekat pintu tu. Jadi itu kisah dia. Jadi saya selalu kalau you tengok saya punya live hari ni ada 3 series tu, sebab sebenarnya jadi 3 series tu sebab internet tidak ada di setengah-setengah kawasan, maka terputus. Jadi saya ada sebut tentang manfaat hiking tapi saya banyak cerita pasal otak. Sebabnya bila kita hiking, kita akan jadi paksa nafas. Jadi oksigen akan pergi ke otak. Jadi oksigen pergi ke otak ni, otak memang perlukan oksigen yang mencukupi untuk dia jadi muda, jadi sihat. Jadi dan dia jadi alert. Jadi itu yang pertamanya. Yang keduanya, otak kita ni bila kita bersosial, bila hiking ni kita jumpa orang, you perasan orang hiking ni memang dia unik. Dia bagi salam, dia kata hey, hello, hi. Dia macam ada bonding tau. Jadi sosial macam tu, kalau you berhenti bersembang, dia akan layan. Kalau sama-sama berhenti tempat rehat yang sama, kita berbual, dia akan layan. Dia melayan lah. Jadi di situ saya lihat sosial ni, jadi otak ni memang perlukan 4 perkara lah. Satu, dia perlukan oksigen yang mencukupi. Kedua, dia perlukan exercise dalam bentuk ilmu, membaca. Ketiga, dia perlukan food nutrition yang mencukupi. Dan keempat, dia perlukan sosial. Selalu saya terlupa bahagian sosial tu. Jadi dalam saya punya video tu saya banyak cerita pasal otak tu. Tapi sebenarnya ada benefit lain lagi dalam hiking. Dah alang-alang saya cerita pasal otak. Satu, dia reducekan kita level stress. Stress ni kehidupan kita ni kan, kita akan jadi sakit tengkuk apa semua. Stress ni tak kira lah. Kadang tiba-tiba terfikir nak duit lebih, tak cukup, kereta breakdown, keadaan rumah, keadaan kerja. Jadi kita punya stress level tinggi. Tapi bila kita pergi hiking, stress level kita reduce tau. Satu, kita melihat kehijauan dan kita terlupa sebenarnya dunia di luar sana. Dan kita pun jarang pegang phone. Maka kurang pegang phone, jadi kita banyak berjalan. Kita lari dari social media. Cuma saya buat live tadi, saya pun tak tengok sangat. Saya buat live, record je lah. Jadi stress level kita, anxiety kita turun. Itu satu tentang otak lah. Kemudian kita punya mood. Mood tadi itulah stress dengan anxiety tu juga akan terkawal. Tapi benefit lain ni, satu ni dia akan menguatkan kita punya jantung. Sebabnya dia jantung kita akan betul-betul cuba pump dengan betul, dan dia akan tarik banyak oksigen dan kita pun bernafas oksigen banyak dan jantung kita lebih aktif. Jadi akhirnya kalau kita buat berterusan, dia akan reduce risiko sakit jantung. Tapi jangan salah faham, ada setengah-setengah orang dia kata alah citah yang lari hari-hari pun mati juga. Sebenarnya kita bukannya nak umur panjang. Kita beriadah ni, exercise ni, mati semua orang mati. Orang muda mati, bayi baru lahir mati, orang tua mati.
Sakit mati, tak sakit mati. Kena COVID mati, tak kena COVID mati. Cucuk vaksin mati, tak cucuk vaksin pun mati. Jadi ini bukan isu kematian tau. Mati ni pasti, dan kita memang telah bersumpah dengan Allah Ta'ala bahawa mati kita, hidup kita kerana Allah Ta'ala. So ini bukan isu pasal mati tau. Ada setengah-setengah ustaz kata, dia kata nak jogging, nak exercise. Bukan boleh umur panjang pun. No, it's not about umur panjang. It's about sehat. Jadi bila kita exercise, hiking, jantung kita kuat. Kalau ada mana-mana ustaz nak cabar saya benda ni, saya berani lawan. Sebab memang kematian bukan sebab tidak ada kena-mena dengan orang sehat. Tidak ada kena-mena dengan orang yang hiking ataupun tidak hiking. Orang yang duduk di atas sofa tidur pun mati. Yang orang yang berlari sukan pun mati juga. Ini bukan isu dia. Isu dia kita nak sehat. Jadi dia akan reducekan penyakit jantung. Jantung kita akan kuat. Jadi bila jantung kita aktif, sebenarnya automatik kita punya blood pressure pun akan risiko, kita punya blood pressure pun akan jadi normal. Bukan risiko, dia akan jadi normal. Dan paras gula dalam darah pun juga akan jadi normal. Siapa yang kerja manis, tak percaya, yakinlah, kalau tak jadi hiking pun, jalan kaki pun lah hari-hari 15 minit ke 30 minit, InsyaAllah dia pergi cek doktor akan heran, dia punya paras gula akan turun. Jadi itu yang salah satu kurangkan risiko sakit jantung, improve blood pressure dan sugar level. Menguatkan tulang. Tulang kita ni makin lama dia makin uzur, dia makin lompong. Tapi bila kita buat exercise, kita ada impact tau. Kita panjat, kita turun. Jadi tulang ni dia automatik perlukan kekuatan. Jadi dia akan mula bina balik kalsium dia. Dia akan merangsang bina balik kalsium. Sebelum ni dia punya kalsium telah ditarik untuk tujuan-tujuan lain, tapi dia mula simpan balik kalsium dia. Dia tak benarkan, dia jadi kedekut. Jadi lama tulang kita akan jadi kuat. Ini tapi bukanlah berlaku satu malam, proses lah. Buat berterusan. Kemudian dia juga akan kuatkan tulang belakang kita punya core, kita punya foundation kita. Dia akan kuatkan balik. Jadi memang saya sendirilah minta maaf, saya sebut saya, selalu kita tak suka cerita pasal saya, kita cerita pasal you. Tapi nak cerita saya sendiri, saya ni tulang belakang ni selalu sakit, sengah-sengah tulang utama kat pinggang. Tapi kita pergi hiking, kita pergi berjalan, kita hiking, dia akan reduce, dia akan hilang. Kita rasa mula-mula masa nak jalan terasa macam sengah-sengah, tapi bila dah jalan lama dia reduce. Jadi memang kita punya core tulang belakang kita tu dia akan jadi kuat. Jadi ini salah satu daripada benefit benefit orang hiking, dan juga jalan kaki pun lebih kurang samalah. Tapi hiking ni lebih kuat pada untuk kuatkan tulang. Dan dia akan bantu balancing kita. Balancing kita ni dalam telinga kita ni kita ada vertigo, ada tulang macam tu. Bila kita sengit ke sini, tulang ni sengit ke sana. Bila kita sengit sini, dia sini. Bila kita sengit ke belakang, dia ke depan. Bila kita ke depan, dia ke belakang. Ini vertigo ni ciptaan Allah Ta'ala, menyebabkan kita boleh berdiri di atas dua kaki. Kerusi, bangunan kena ada 4 kaki. 3 kaki lah kurang-kurang pun. Binatang pun kena 4 kaki. Ada binatang yang 2 kaki, tapi dia akan duduk di atas ekor dia, ataupun dia duduk di atas bontot dia. Dia tak boleh berdiri atas kaki. Adalah binatang yang dilatih boleh berjalan atas 2 kaki, tapi dia bukan normal. Normal dia kena 4 kaki. Jadi tapi manusia boleh berdiri di atas 2 kaki sebab kita ada punya balancing vertigo kita ni. Jadi semakin berumur, kadang-kadang vertigo ni tak betul, cecair dia tak balance. Sebab bila cecair tak cukup tu dalam tu, dia jadi payah bergerak. Jadi kita akan jadi pening, kita akan jadi migraine, kita akan jadi macam melayang-layang. Jadi bila kita banyak pergi hiking, vertigo ni akan pulih balik. Jadi itu salah satu manfaat dia. Dan otot kita automatik. Sebab bila kita hiking, pertama otot betis kita, peha kita, bila you first time pergi hiking, you akan perasan peha you sakit, betis you sakit, kadang-kadang otot keting you pun sakit, dan otot yang dekat dengan lutut tu, lutut kita tu, dekat bengkok, dekat lutut tu ada 2 masa tu kita rasa sakit. Ini first time. Tapi lama-kelamaan kita tak rasa sakit, tapi otot kita maknanya otot kita makin kuat. Dan lama-lama dia akan jadi shape sikit lah. Saya nanti kalau saya tunjuk shape lah, action pula kan. Jadi otot kita akan jadi kuat. Dan kita punya berat badan memang tak nafi, kalau kita buat berterusan dia akan reduce lah. Selalunya dalam masa kita jogging ni, hiking dan jogging, kalau kita banyak keluar peluh dan banyak minum air masa tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Kalau kita banyak berpeluh, sebab tu setengah-setengah orang dia pakai baju macam rain, macam windshield tu, bukan baju hujan tau, dia macam windshield tu, dia nipis sikit dan tapi dia memang akan panaskan badan kita. Masa tu lagi banyak peluh keluar, jadi dan banyak air. Jadi kalau kita buat macam tu, dia boleh reduce sampai 3 kilo lah. Tapi selalunya kalau tengah hiking ni, dalam masa tadi saya hiking dalam 4 jam lah, 8, 9, 10, 11, 12, pukul 12 saya keluar tadi. Mana 8 jam tadi ni, 4 jam ni sebenarnya dah reduce banyak lah. Kalau you nak try this, apa you buat, you timbang sebelum you berjalan, you lari atau jalan, lepas tu you timbang, tak turun, you pergi lagi, jalan lagi sampai turun 1 kilo. Maknanya you tahu berapa jauh you perlu berlari atau berjalan untuk turun 1 kilo. Jadi memang dia akan reducekan berat badan you. Kalau permulaan ni memanglah you janganlah expect. I tengok orang hiking ada yang badan-badan besar apa semua. Mereka baru mula dan badan mereka terlalu besar, dia takkan terus cepat-cepat compact. Dia permulaan ni bila orang yang badan besar ni, badan kita ni Allah Ta'ala cipta dia smart. Smart ni maknanya dia punya stem cell apa ni, dia akan pulih dulu. Kita punya otak ni dia akan pulih yang penting dahulu. Sebab tu kita tak nampak berat tu, nampak impact lagi. Yang penting selalu jantung. Jantung ni akan pulih dulu. Blood sugar level dia akan reduce. Kita punya high blood pressure pun akan balance. Jadi ini yang mula-mula dan stress level akan reduce. Jadi kepentingan itu hanya Allah yang tahulah, dia yang ciptakan kita ni kan. Jadi kepentingan itu akan develop dulu. Lepas tu baru reduce weight. Weight ni bukan kepentingan lagi. Dan bagusnya kalau kita hiking ni, selalu kalau kita berjogging, kita dalam masa setengah jam ke 1 jam tengok orang, dia punya metabolisme dia very kuat tau. Jadi waktu tu dimakan memang dia akan hadam lah. Memang dia akan burn everything. Tapi untuk orang hiking ni selalunya sehari ke 2 hari dia punya kesan. Tapi saya tak jumpa, itu baru macam nak kata mitos ke myth ke, saya tak pastilah sebab saya belum jumpa lagi dia punya research. Jadi saya kena tengah-tengah tengok, tadi tak sempat jumpa. Jadi memang kontrol berat badan, satu memang kontrol mood dan termasuklah juga kita punya otak. Jadi saya ulang balik, kurangkan risiko sakit jantung, dia improvekan blood sugar, blood pressure dan blood sugar level dalam darah, dia menguatkan tulang, dia kuatkan kita punya core, kita punya tulang belakang kita tu, dia betulkan balancing kita, dia kuatkan otot, kontrol berat badan dan dia jaga mood. Dan mood ni termasuklah stres, dan juga dia akan banyakkan oksigen push ke otak. Jadi otak kita alert. Tadi saya terjumpa dalam sibuk-sibuk nak cari sedikit, bukan apa, kita banyak benda kita tahu, tapi kita nak structurekan kita punya presentation tu. Saya search lah sikit, jadi saya jumpa video Tun Dr. Mahathir berjalan. Dia umur 96. Dia Alhamdulillah dah sihat daripada di IJN, dia dah masuk ward biasa. Tak pasti dah keluar belum, tapi kita doakan supaya dia cepat sembuh. Tapi nak ceritanya, dia pun suka berjalan. Dia suka berjalan, dia suka naik basikal, dan dia kurangkan tidur. Sebab dia kata bila berjalan ni, dia kata otak dia jadi alert. Jadi memang kita ni kena banyak buat aktiviti riadah untuk kita jadi sihat. Yang penting sihat, mati tetap mati. You kena ingat yang tu, mati ni adalah ketentuan Allah Ta'ala. Hidup dan mati kita kerana Allah Ta'ala. Jadi kita nak sihat. Dan badan kita ni, setakat ni saintis punya kajian, manusia ni boleh hidup sehingga 138 tahun. Okey. Jadi itu sedikit pasal hiking. Tapi saya nak sudahkan cerita saya ni dengan kisah helang. You pernah dengar tak? Helang ni boleh hidup selama 70 tahun. Burung helang ni dia terbang, kalau hari hujan dia terbang lebih tinggi daripada awan supaya dia tak kena hujan. Dan dia burung yang jenis individu, dia tak ada team. Adalah sekali dia macam flocking, bila tempat tu banyak makanan ikan ke, banyak makanan, kita akan nampak beberapa ekor lah, dia flocking lah sebab dia mudah dapat makanan. Tapi selalunya dia burung yang individu, yang sorang-sorang. Dia macam king lah. Dia akan tengok daripada atas gunung, mata dia tajam. Dia akan nampak benda bergerak, tikus ke, sebesar tikus tu dia boleh nampak, katak ke, dia nampak, dia boleh terbang tangkap. Jadi burung elang ni boleh hidup 70 tahun. You bayangkan burung elang boleh hidup 70 tahun. Tetapi
Burung elang ni, bila kita hidup lama ni, banyak-banyak benda lah. Kalau macam manusia ni, rambut panjang boleh dipotong kan. Kuku panjang kita potong setiap hari Jumaat ya. Jadi rambut potong sebulan sekali. Ini dah lama tak potong ni. Biarlah saya ingat nak biar panjang. Okey. Tapi burung ni, bila masuk umur dia 40 tahun lebih sikit kan, satu dia punya beak dia tu, paruh dia tu dah mula jadi panjang ke bawah tau. Dia paruh dia macam dua lapis macam ni kan. Macam mana saya nak buatkan bentuk dia paruh dia kat ujung tu lebih dekat paruh cangkuk tu, paruh dia tu jadi panjang. Bila panjang macam tu, dia susah nak makan. Kedua, kuku dia dah jadi panjang, jadi dia tak boleh tangkap binatang dengan baik, tak boleh cengkam binatang dengan baik. Dan bulu dia makin banyak, makin lebat. Dan bulu dah tua lah 40 tahun. Jadi dia lambat, dia tak boleh terbang dengan laju. Jadi bila berlaku macam ni, apa jadi? Satu, tak boleh nak makan sangat, tak boleh tangkap, tak boleh pegang makanan ikan ke, katak ke, kijang ke. Dia burung elang ni boleh tangkap sebesar kambing tu dia boleh angkat tapi tak boleh sebabnya dia punya kuku dah jadi panjang. Dan paruh dia dah terlampau panjang, tak boleh nak patuk. Dia patuk tapi dia tak boleh makan. Dan bulu dia jadi berat. Jadi selepas umur 40 tahun ni, burung elang ni kena buat satu keputusan. Mati atau berubah. Mati atau berubah. Pilihan dia. Dia kena buat pilihan. So apa dia buat? Dia akan duduk di atas gunung yang tinggi. Dia akan patuk batu. Patuk batu sampai patah paruh dia. Can you imagine? Itulah perubahan yang dia kena buat. Dia kena ambil keputusan. Nak mati atau berubah. Jadi dia patuk batu tu sampai paruh dia patah. Dan dia akan tunggu paruh dia tumbuh balik. Bila paruh dia tumbuh balik, apa dia buat? Dengan paruh baru ini, dia akan cabut kuku dia. Kuku yang panjang ni. Dia akan cabut semua-semua kuku dia. Dia ada 3, 2 sini, 1 belakang. Dia akan cabut kuku dia. Dan dia tunggu kuku dia tumbuh balik. Dan dia mula tarik bulu-bulu dia. Dia akan cabut bulu-bulu dia. Ini burung elang. Bila dah cabut bulu-bulu dia, bulu baru tumbuh. Masa tu dia akan terbang seperti burung muda. Dan dia mula balik laju, terbang dengan laju sebab dah banyak bulu-bulu dah dibuang. Dan dia boleh cengkam balik binatang yang sebesar kambing, kijang tu. Dia boleh tangkap. Dan dia guna balik makan. So, burung elang pada umur 40 tahun lebih sikit, tengok keadaan 40 ke 50 tu, 40 lebih lah selalunya, dia kena berubah ataupun dia mati. Jadi manusia ni, kita ni pun sebenarnya kena berubah. Kalau kita tak berubah, kita akan bukanlah sampai ke tahap mati, tapi kita akan berada dalam satu permasalahan yang besar. Jadi apa yang kita perlu berubah? Apa yang kita perlu berubah? Satu, kenangan-kenangan yang menyakitkan tu kena lupakan, kena abaikan. Sebab kenangan yang menyakitkan ni akan mengganggu. Termasuklah kenangan-kenangan indah. Itu bukan abaikan. Tapi you jangan duduk di zaman silam. Jangan duduk di zaman silam. You kena duduk di zaman hari ni, reality. You kena letak tepi memories tu. Yang pengalaman teruk jadikan panduan. Pengalaman yang manis jadikan sebagai kita punya semangat. Tapi you kena put aside your memories. Untuk you move on. Kemudian negative habits, benda-benda yang negatif ni kita kena kena ubah. Perubahan. Bangun lambat kena ubah balik. Kadang kita dah selesa, kita dah mula bangun lambat. Kena ubah balik. Kena balik bangun awal. Makan tak teratur menyebabkan kita jadi gemuk. Kita kena ubah balik. Makan biar betul. Negative habits ni kita tengoklah, rokok, badan gemuk, makan tak tentu hala. Ini semua kita kena ubah balik. Dan kita punya fixed mindset kena padam. Fixed mindset ni, alah aku ni tak boleh berjaya. Benda-benda gitu kita kena ubah. Ni orang Melayu selalu cakap orang Melayu ni malas kan. So yang ni kena ubah lah. Apa lagi orang cakap? Yang benda-benda yang fix mindset dalam kepala kita ni, kita kena padam, kena ubah. Kalau tidak, kita akan menjadi makin lama makin teruk keadaan kita. Dan kita akan jadi, kita menunggu mati. Kalau kita hidup pun tidak menjalani kehidupan. Hidup hanya sekadar menunggu je lah. Nak kata dia tak tunggu mati pun. Tapi dia hidup macam tak semangat lah. So kita kena teruskan semangat. Kehidupan ni semangat penting. Buang yang negatif. Ambil pedoman elang tadi.
seperti dia pecahkan paruh dia, dia cabut kuku dia, dia cabut bulu dia, dia buat. Samalah kita kena buang perkara-perkara negatif, ya, pemikiran-pemikiran kolot, kita fix mindset kita yang tak boleh nak ubah tu, kita padamkan. Dan kita, kita bangkit, kita bangun, dan kita sama-sama maju sukses. Tak kira lah bidang apa pun, makan gaji pun you perlukan semangat, perlu perubahan. Maknanya tak semestinya hanya untuk berniaga. Jadi kita berubah. Semoga kita semua sukses. Jadi setakat itu saja daripada saya. Kita jumpa esok. Tuan Dali, Ahmad Dali, saya baru nak habis. Kita jumpa lagi esok pukul 11 malam, ya, live saya. Dan insyaAllah kita akan terus berusaha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Cik Ahmad Dali. Minta maaf, dah habis.